aku juga pergi ke kawasan Indian Gate. Dekat sini ada structure macam Arc de Triomphe di Paris. So sebagai peminat filem, aku teringinlah nak tengok tempat syuting Slumdog Millionaire. Member aku Sida ni pun tak faham kenapalah aku nak pergi tempat paling teruk dekat Mumbai. Assalamualaikum, apa khabar semua? Welcome back to my channel Ming Mahawangsa. Hari ni episod ke-8 Overland Malaysia ke England, di mana aku akan ceritakan trip aku seterusnya kat India. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Korang tahu tak kalau korang komen, share dan like dekat video aku, dia akan bantu aku untuk viral. Episod sebelum ni lah bahagian pertama aku berada di India, di mana aku telah pergi ke Varanasi, Agra dan juga Jaipur. Selepas Jaipur, aku telah pergi Delhi naik bus dan aku telah berpisah dengan Ying sebab dia nak pergi ke Mumbai. Delhi, Jaipur dan Agra ni terkenal sebagai Golden Triangle oleh travellers-travellers. Aku ada member lokal kat Delhi. Kita orang kenal semasa kita orang study sama-sama belajar filem dekat Prague Czech Republic. Tapi dia tak ada kat Delhi, dia kerja kat Mumbai lah. Tapi keluarga dia adalah dekat Delhi. So aku duduklah dekat rumah keluarga dia. Kalau dekat India ni, kalau kita nampak lembu kat tengah-tengah jalan, tengah lepak, tidur, jangan terkejut. Memang tak boleh buat apa. Lembu ni ialah binatang suci untuk agama Hindu. Dan lembu-lembu ni bebaslah nak buat apa, kita hanya boleh hormat saja. So, antara tempat pertama aku pergi dekat Delhi ni ialah dekat Red Fort. Aku telah berjumpa dengan Kai, traveler dari Jepun yang aku jumpa kat Varanasi. Kita jumpa semula dekat New Delhi dan jalan sama-sama. Red Fort ni ialah sebagai kediaman rasmi untuk Mughal Empress. Empress Shah Jahan telah mengarahkan untuk bina Red Fort ni apabila dia mahu pindah capital city daripada Agra ke Delhi. Dan capital baru ni dikenali sebagai Shah Jahanabad ataupun pada masa sekarang dikenali sebagai Old Delhi. Dekat sini memang ramai Muslim lah, senang aku nak cari makanan halal. Dekat sini juga ada jamak masjid, iaitu masjid terhebat yang dibina semasa Mughal Empire. Masjid ini dibina dengan campuran marble, limestone dan juga sandstone. Mughal Empire ni wujud sejak abad ke-16 sehinggalah ke abad ke-19. Empire ni telah kontrol Asia Selatan. Asal usul perkataan Mughal ni daripada Mongol. Mereka ni ialah askar-askar Genghis Khan yang telah pergi ke Central Asia dan juga Persia. Dan berlakulah pencampuran perkahwinan daripada Turks dan Persian. Dari sini jugalah mereka telah menjadi Muslim. Babur ialah founder dan merupakan emperor pertama Mughal pada tahun 1526. Beliau ialah daripada keturunan Timurid Empire dan juga dari Genghis Khan. Sebab itulah artis Hindustan dari Bollywood banyak nama ada Khan, macam Shah Rukh Khan, Amir Khan, Salman Khan. Mereka semua ni daripada keturunan Mughal Empire. Dekat area Old Delhi ni adalah Chakni Chowk lah. Memang kelang kabut serabut lah dekat sini. Aku pun telah menyesatkan diri aku dekat kawasan ni dan aku telah lalulah kat diorang punya bazar. Dekat Delhi ni ada 29 juta penduduk. Bandar kedua teramai di dunia selepas Tokyo. Masa tu dekat India panas gila. Ada heat wave lah berlaku dekat India. So mana-mana aku jalan asyik berpeluh je. Dah lah ramai orang dekat India ni. Kadang-kadang aku berada dalam situasi tin sardin di mana ramai-ramai pack kat dalam metro ke, kat dalam transport ke. So satu trik yang aku belajar, biar kita berpeluh supaya kita hanya bau diri sendiri. Aku juga pergi ke kawasan Indian Gate. Dekat sini ada structure macam Arc de Triomphe di Paris. Ia merupakan memorial untuk 70,000 askar daripada British Indian Army yang telah terkorban semasa Perang Dunia Pertama. Selepas Mughal Empire, British pula yang menjajah India. Pada asalnya mereka dikenali sebagai Syarikat India Timur. British India ni asalnya besar, iaitu merangkumi India, Pakistan, Bangladesh. Sehinggalah pada tahun 1947, mereka telah membahagikan India dan Pakistan untuk kemerdekaan mereka. Pembahagian ini juga telah memecahkan etnik agama, iaitu banyak Muslim berhijrah ke Pakistan dan banyak orang Hindu pindah ke India. Mereka ni adik-beradik tapi berlainan agama.
aku juga telah pergi Lodi Gardens. Dekat Lodi Gardens ni ada makam-makam daripada Lodi Dynasty. Dan boleh nampaklah arkitektur daripada Lodi Dynasty dekat kawasan garden ni. Lodi Dynasty ni ialah Afghan dynasty yang telah mentadbir Delhi pada tahun 1451 sehinggalah 1526 sebelum Mughal Empire. Dekat Delhi ni aku pergi ke embassy Pakistan untuk cuba dapatkan visa ke Pakistan. Tapi itulah ni antara kesilapan akulah, aku tak check awal-awal. Visa Pakistan hanya boleh dapat dekat Malaysia sahaja. Aku bingung jugalah sebab aku nak sangat overland ke Pakistan. Dekat member sini aku ada nampak ada orang muka macam Melayu, so aku pergi tegur lah. Rupa-rupanya orang Filipino dan dia telah berjaya dapat visa ke Pakistan. So aku tanyalah macam mana aku nak dapat. So dia pun kata mungkin dia boleh tolong sebab dia ada kawan-kawan Malaysia. Aku cakap bawa lah aku kepada kawan-kawan Malaysia dia. So aku follow lah dia ke Nizamuddin Markas. Rupa-rupanya diorang ialah jamaah tabligh dan dia bawa aku berjumpa dengan jamaah tabligh daripada Malaysia lah. Barulah aku tahu yang Nizamuddin Markas ni ialah headquarters untuk jamaah tabligh. Dan aku masuklah ke dalam markas ni, memang ramai orang daripada pelbagai negara dan dia terbahagilah pada section-section mengikut bahasa penceramah. Jemaah tabligh ni ialah gerakan mubalik Islam yang bertujuan untuk mengajak manusia kembali ke ajaran Islam yang menyeluruh. Gerakan tabligh ni telah bermula oleh Muhammad Ilyas Kandlawi pada tahun 1926 yang berasal daripada India. Kelang kabur gila. So aku tak berjaya dapat visa Pakistan ni, so aku move on ke Mumbai. Dan aku fikir daripada Mumbai aku boleh ikut jalan laut. Daripada Delhi ke Mumbai aku telah naik kereta api third class, antara trip kereta api aku yang epic jugalah. Dan train ni akan mengambil masa selama 22 jam. Bila aku sampai kat kabin aku je patutnya untuk 6 orang lah, tapi aku nampak 8 orang duduk dekat situ. Okay, thank you. Nah, yang tak syoknya tak ada aircon lah. Macam duduk dalam microwave bergerak. Pasang kipas pun udara panas yang keluar. Semakin malam je semakin ramai orang masuk dalam train ni. Atas lantai kereta api pun ada orang tidur, nak jalan pun susah. Dan pada pagi esoknya aku telah bangun, aku sedar train stop lama. Rupa-rupanya train ni ada masalah teknikal lah. Lama jugalah tunggu, 8 jam delay. Air. Dekat bahagian kabin aku ni, aku tengok bawah kat lantai ada perempuan dengan anak dia tengah tidur. Agak bahaya jugalah kalau tiba-tiba beg jatuh ke. Dekat dalam train ni memang aku buat kawan lah, berborak dengan diorang. Lama kan dalam train? So aku telah sampai kat Mumbai waktu malam dan aku telah duduk kat rumah Sidan. Plan asal aku tak pergi Mumbai pun lah, tapi Sidan telah jemput aku banyak kali. Ni antara sebab aku pergi ke Mumbai jugalah. Dekat Mumbai ni Sidan bekerja sebagai director lah dalam bidang filem. Salah satu hari tu aku telah follow Sidan pergi kerja. Dia tengah shooting dekat Mud Island. Mud Island ni ialah fishing village. Agak cantik jugalah pemandangan dekat sini. That's why I got you. yeah man, I'm a documentary guy, so Dan Sidan juga telah bawa aku kat salah satu pantai dekat Mumbai ni. Tak pernah aku tengok ramai gila orang dekat pantai. Mumbai ni merupakan bandar kedua teramai di India dan yang ketujuh di dunia. Seramai 20 juta orang dekat sini. Sambil tu aku telah enjoy lah dengan kawan-kawan Sidan ni. Diorang telah bawa aku ke SL World, iaitu theme park terbesar dan terawal lah di India. Gonna see your face after this. I hope. I'm gonna throw up on aku ni memang adrenaline junkie lah, so aku memang layan lah roller coaster lah, solo shot lah, sampailah aku termuntah. Tak pernah dalam hidup aku muntah naik roller coaster. Ni first time, mungkin sebab cuaca panas kot. Aku pun telah berjumpa dengan Ying, dia dah sampai dekat Mumbai awal lah dan kita orang pergilah explore tempat-tempat kat Mumbai ni. Welcome to Who Wants to Be a Millionaire. So sebagai peminat filem, aku teringinlah nak tengok tempat syuting Slumdog Millionaire. Member aku Sidan ni pun tak faham kenapalah aku nak pergi tempat paling teruk dekat Mumbai di mana banyak lagi tempat-tempat yang cantik.
So tempat syuting Slumdog Millionaire ni ialah Dharavi Slum. Dekat sini jugalah diorang telah ambil pelakon kanak-kanak dalam Slumdog Millionaire. Dharavi Slum ni ialah antara slum terbesar di dunia. Populasi dia ialah seramai 1 juta orang dan luas kawasannya ialah 2.1 km persegi. Antara tempat paling padat jugalah di dunia. Apa yang aku suka dekat sini, walaupun mereka hidup dalam keadaan yang teruk, mereka masih mampu lagi senyum. Memang ramailah budak-budak dekat sini dan aku telah bermain kriket juga dengan diorang. So Ying ada plan nak pergi ke Dhobi Ghaut dan aku follow lah. Dhobi Ghaut ni ialah tempat Dhobi terbuka yang terbesar di dunia. Dan mungkin daripada sini juga lah asal perkataan Dhobi. Sebanyak 100,000 kain yang diorang telah basuh satu hari. Kebanyakan kain datang daripada hotel dan restoran. Setiap hari Dhobi ni berfungsi 18 ke 20 jam dan seramai 7,000 orang pekerja yang terdiri daripada 200 keluarga yang duduk dekat kawasan ni. Boleh dikatakan pekerjaan di Dhobi ni diturunkan dari generasi ke generasi. Aku juga telah pergi ke kawasan selatan Mumbai iaitu Giragoan. Aku lepak chill tepi laut menghadap Laut Arabia. Dekat sini boleh nampaklah bandar moden Mumbai, bangunan-bangunan skyscraper. Sorry. Hampir 2 minggu jugalah aku dekat Mumbai ni. Antara sebabnya aku tengah cari jalan ke lokasi seterusnya melalui laut. So dekat Mumbai ni aku banyak chill dan berehat jugalah. Mumbai ni ialah macam tempat rehat halfway lah perjalanan aku daripada Malaysia ke England. Alright guys, sampai sini je lah cerita pengalaman aku dekat India. Episod seterusnya aku akan cerita yang aku telah singgah ke Dubai dan juga telah travel ke Iran. Dan jangan lupa, kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Dan korang boleh komen, share dan like. Alright guys, thank you for watching. See you on my next video.